Tim kita, geng kita, this is Liga kita. Support ke mana-mana, this is Liga kita. Sorak bola, ikut suka, demi Liga kita. Berita terkini. Tahniah kepada pasukan JDT kerana telah berjaya mempamerkan aksi terbaik di sepanjang 90 minit permainan. Walaupun JDT turun bukan sebagai tuan rumah, namun corak permainan yang telah diperagakan oleh JDT di atas padang telah melebihi BG Pathum United selaku tuan rumah. Di awal minit permainan, pasukan BG Pathum United telah memberikan sedikit kejutan buat JDT apabila berjaya memperoleh sepakan penalti pada minit kelima perlawanan. Keputusan yang telah diambil oleh Shane Lowry telah mendatangkan sedikit keresahan buat semua penyokong Harimau Selatan. Semasa sepakan penalti itu diambil, Shehan telah berjaya menyentuh bola tersebut. Namun kelajuan bola yang telah dilepaskan oleh Victor Cardozo telah meletakkan BG Pathum 1-0 di hadapan JDT. Apa yang lebih menarik, JDT hanya memerlukan 1 minit sahaja untuk menyamakan kedudukan. Seperti biasa, pemain muda sensasi negara ketika ini, Arif Aiman Hanafi, telah berjaya mencetak namanya selaku penjaring di dalam perlawanan ini. Setinggi-tinggi kredit untuk jaringan ini harus diberikan kepada Jordi Ahmad kerana hantaran yang sangat bijak terus kepada Arif Aiman. Arif Aiman tenang melakukan penyudah apabila menghadapi situasi satu lawan satu dan berjaya merapatkan kedudukan. Mengulas Terasil Danda, Chanatip Song Krasin dan Sarat Yuyin, mereka tidak berjaya memberikan impak yang diinginkan oleh pengendalinya iaitu Tong Chai Sukoki. Heberti Fernandes juga telah menjadi duri dalam daging untuk perlawanan ini. Pada minit ke-14, Backson berjaya meletakkan JDT 2-1 di hadapan. Untuk malam ini, kita boleh katakan bahawa ini adalah malam Backson. Kelibat beliau di atas padang seringkali membahayakan benteng pertahanan BG Pathum United. Backson juga telah mengeluarkan segala yang dia miliki di dalam perlawanan ini. Di separuh masa pertama, JDT mendahului tuan rumah dengan 2-1 di hadapan. Bersambung babak kedua perlawanan, JDT berjaya mendapatkan jaringan pada minit ke-53. Sekali lagi Backson harus diberikan kredit kerana jaringan ini terhasil juga disebabkan dirinya. Tendangan yang sangat deras daripada Backson telah berjaya dihalang oleh penjaga gawang BG Pathum. Namun ianya jatuh di hadapan Juan Muniz sebelum beliau mudah meletakkan bola tersebut di dalam gawang tuan rumah. Nyata tuan rumah tidak mahu berdiam diri apabila mereka cuba untuk hadir kembali di dalam perlawanan ini bagi merapatkan kedudukan. Hanya 2 minit setelah JDT menjaringkan jaringan, akhirnya mereka hadir dengan jaringan kedua BG Pathum pada minit ke-55 permainan. Pemain yang sama, Victor Cardozo, yang telah menjaringkan jaringan tersebut. Pengendali JDT iaitu Esteban Solari, beliau dilihat sangat tenang dan gembira dengan keputusan ini. Pada minit ke-74, Juan Muniz telah dikeluarkan dan digantikan oleh Fernando Forestieri. Tahniah ke atas pasukan JDT buat sekali lagi kerana telah bermain dengan sangat baik untuk perlawanan malam ini. Itulah sedikit info semasa yang ingin disampaikan oleh saya. Jika anda semua suka dengan video ini, saya berharap untuk anda meringankan tangan agar dapat membantu saya untuk smash butang like dan klik butang loceng di bawah. Terima kasih.